Malaysia bersedia membekalkan ekspor simen dalam jumlah yang besar ke Qatar. Ia susulan pelbagai projek infrastruktur berskala besar sebagai persediaan Qatar menjadi tuan rumah penganjuran Piala Dunia 2022. Timbalan Perdana Menteri dan Tin Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail ketika bercakap dalam sidang media di Qatar memberitahu perkara itu dinyatakan semasa kunjungan hormatnya ke atas Emir Qatar yang turut mengalu-alukan kerjasama ekonomi dan pelaburan dengan syarikat Malaysia. Malaysia dan Qatar juga akan mengadakan mesyuarat kedua jawatan kuasa perdagangan bersama JTC di Kuala Lumpur pada tahun hadapan selepas mesyuarat terakhirnya pada tahun 2009 di Doha.